Ini acara masak popcorn dia eh. Cepatlah kak. Apa dia kak? Bila letak semanis muka saya. Oh, semanis muka awak eh. Okey. Popcorn banyak ni ke? Banyak ni je. Hebat lah kak ni. Oh, macam ni je macam mana? Alamak, memang hebat lah kak ni masak popcorn. Okay, boleh makan dah? Dah, habis lah. Tunggu meletup je lah.